akan menghilangkan warisan 25 dan bersatu Sabah mengamuk. Kini GRS dengan adun lantikan dan sokongan yang dijangka daripada adun PAS Ali Akbar Gulasan mempunyai super majority ataupun 2 3 Dewan Undangan Negeri Sabah. Adun pembangkang sekadar duduk dan mentadbir pejabat pusat hikmat untuk 5 tahun akan datang. Ini pasti merisaukan warisan. Lebih tepat, bolehkah parti warisan kekalkan bilangan adun 25 orang? Pada 2020 dan juga sepanjang 2022 dan 2023, banyak adun warisan seperti Rina Jainal dan Awang Ahmad Shah Sahari keluar dari warisan dan kini dalam kerajaan Sabah. Adakah 2026 tahun mana adun-adun warisan mula keluar dengan alasan yang paling popular demi rakyat, demi pengundi? Mereka keluar supaya mereka boleh memberi perkhidmatan yang lebih baik untuk rakyat. Presiden warisan pula Syafi Abdal akan ke mahkamah tinggi untuk kes hina mahkamah pada 18 Disember. Syafi'i sebelum ini membuat beberapa statement keras berhubung kematian pelajar sekolah agama Zara Khairina Mahathir mencadang yang ia adalah sebenarnya satu kes pembunuhan. Kesepian tanpa kuasa dan kes mahkamah presiden dan ketiadaan pucuk pimpinan utama selain Syafi'i dalam warisan dan semua ini adakah ia menandakan permulaan kemerosotan parti warisan? Di Sabah, perubahan parti bukanlah satu perkara baru. Membincangkan tentang tamat era kuasa, Bersatu Sabah telah meminta Presiden Parti Muhyiddin Yassin untuk letak jawatan. Yunus Nurdin, Ketua bahagian libaran dan ahli majlis tertinggi bersatu memberitahu yang 20 daripada 24 bahagian bersatu Sabah meminta Muhyiddin Chow. Kata Muhyiddin, bila ada tindakan disiplin diambil, kami tidak teragak-agak untuk hancurkan bersatu di Sabah. Kami akan meletakkan jawatan serentak dan akan melumpuhkan badan pimpinan. Ini berita agak buruk untuk Muhyiddin. Tapi jangan risau, ada sokongan untuk Muhyiddin lagi di Sabah. Lapan ketua bahagian bersatu termasuk Ahmad Ali Akbar Kan Gulan dan Jupri Omar semalam menyatakan ia bukan salah Muhyiddin tapi salah Roland Kiandi yang memimpin bersatu Sabah. Apa yang betul dan apa yang salah? Perikatan Nasional kalah 41 daripada 42 kerusi yang mereka tandingi. Bersatu kalah semua 36 kerusi yang parti itu tandingi. Malah hilang deposit untuk lebih daripada 30 kerusi. Daripada memimpin Sabah sehingga tahun 2022 kepada hilang deposit 3 tahun kemudian. Tidak kisahlah kalau Muhyiddin ataupun Roland yang memimpin bersatu Sabah. Yang pasti, atau hampir pasti, Sabah dah mula hanyut di Sabah. Apabila pemimpin-pemimpin ini kata tidak dapat sokongan yang secukupnya daripada parti, maksudnya calon-calon untuk PRN yang baru lalu, maksud mereka sokongan kewangan. Bukan perjuangan untuk bangsa, agama ataupun negara. Hakikatnya, bersatu sebenarnya UMNO 3.0. Sama seperti UMNO dalam banyak cara. Pemimpin hanya boleh, hanya ingin bekerja sekiranya mendapat ganjaran. Tetapi untuk geng yang minta Muhyiddin letak jawatan, dia cepat-cepat sedikitlah. Sebab Muhyiddin akan bergerak ke UK dalam masa 10 hari lagi. Cuti-cuti Eropah dan Dubai. Entah bila Muhyiddin kembali pada Januari 2026, mungkin bersatu sabar itu kurang sedikit